Baik, seterusnya kerajaan pusat menyediakan peruntukan tambahan RM1 bilion untuk pembinaan semula sekolah yang daif di Sabah dan Sarawak. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menjelaskan sebahagian besar daripada 600 sekolah yang daif seluruh negara terletak di dua negeri itu. Menurut Muhyiddin, pembinaan semula untuk sebuah sekolah membabitkan kos antara RM15 hingga RM20 juta. Jadi kita akan kenal pasti kategori sekolah yang perlu disegerakan. Kerana sebahagian mereka ini hampir agak tumbang kerana berada di tepi sungai, Hakisan, ada setengah-setengah lain tu memang sudah daif. Ada pelajar, jadi kita bimbang tentang keselamatan mereka. Bagaimanapun, proses pelaksanaan mengambil sedikit masa berikutan masalah yang lazim dihadapi untuk pembinaan semula sekolah. Antaranya isu tapak untuk membina sekolah baru dan proses penempatan sementara sebelum berpindah ke sekolah baru. Sementara itu, Muhyiddin ketika lawatannya ke Lundu turut mengumumkan peruntukan RM1 juta untuk menaik taraf sekolah kebangsaan Bumi Putera Lundu. Pengumuman itu dibuat semasa majlis pemimpin bersama rakyat yang turut dihadiri bakal Ketua Menteri Tan Sri Anas Satim yang juga ada di Tanjung Batu.